Boleh tahan? Tengah? Boleh. Yang tengah? Ya Ali. Tak kurang makan lah. Yang sebelah kiri? Ya Ali. Ya Allah. Kuat sungguh. Jadi kalau kita gabungkan, Ya Ali. Bagus. Jangan tak ingin. Okey. Kita sama-sama goyangkan tangan. Kita goyangkan pinggang boleh ya. Mana musiknya? Ya Ali. Ya Ali. Yeah.
sedih lah gue. نفين وجعل عرف يفرح اوكي انت شو انا كلها كلها الحمد لله شكرا شكرا شكرا.